Jabatan Bomba dan Penyelamat Terengganu kini memantau lokasi-lokasi peranginan terutamanya pantai berikutan musim monsun. Susulan kebenaran rentas negeri di Kuala Terengganu, orang ramai mula mengunjungi Pantai Batu Borok dan Pantai Pandak antara yang menjadi pilihan. Empat anggota melakukan pemantauan bermula 4 petang hingga 7 malam pada setiap hujung minggu. Kita mengharapkan kepada semua pengunjung supaya berhati-hati kerana musim monsun timur laut belum habis lagi, dan saya dapati juga ombak boleh katakan terlalu besarlah pada hari ini. Jadi harapan kami sebagai anggota penyelamat, kami mengharapkan supaya pengunjung berhati-hati dan kalau boleh cuba elakkan daripada bermain di pinggir pantai lah. Sementara itu, pengunjung mengambil peluang rentas negeri selepas kelonggaran itu dibenarkan sejak penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Orang ramai terus dinasihat sentiasa mengambil langkah berjaga-jaga dengan mematuhi SOP bagi mencegah penularan COVID-19. Saja bercuti lah, ambil dengan saja cuti lah. Lepas kebenaran. Ya, lepas PKP ni, ialah saja ambil peluang lah kan. Apa SOP macam mana kak? SOP kita jaga macam biasa lah kan. Macam ni, pakai mask, apa semua.